Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Senatul P. Waita Murthy menyeru pengguna media sosial agar bijak menggunakan teknologi itu termasuk meletakkan fokus utama kepada agenda perpaduan negara. Katanya, media sosial seharusnya menjadi platform bagi membantu kerajaan menyampaikan maklumat sahih kepada masyarakat dan mengeratkan perpaduan kaum. Selain itu, ia juga bertujuan membantah sebarang persepsi negatif pihak tidak bertanggungjawab. Jadi saya menyeru kepada semua pengguna media sosial untuk lebih berhati-hati, lebih prihatin kepada agenda kita yang lebih luas, yang lebih penting, iaitu agenda perpaduan. Jadi apa yang mereka timbulkan di media sosial itu boleh menjejaskan hubungan antara kaum di negara kita lah. Jadi saya menyeru mereka supaya lebih berhati-hati, lebih prihatin dan mementingkan keperluan negara lah dalam mereka mengambil apa-apa tindakan atau menyatakan apa-apalah dalam media sosial ini. Beliau bercakap demikian selepas perasmian Perhimpunan Perpaduan Demi Negara Rukun Tetangga dan Persatuan Penduduk Peringkat Zon Selatan 2019 di Dewan Bestari Air Keroh. Hadir sama Ketua Menteri Adli Zahari dan Pengarah Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional Negeri Melaka, Habibah Jaafar. Terdahulu dalam ucapannya, Waita berharap Wakil Rukun Tetangga menjadi mata dan suara kerajaan dalam menyampaikan mesej perpaduan kepada rakyat di peringkat akar umbi. Sehingga kini terdapat 8,163 kawasan rukun tetangga KRT dan 7,944 persatuan penduduk direkodkan di seluruh negara.